Saudara, polis berjaya menumpaskan dua sindiket pengedaran dan pemprosesan dadah berjumlah RM17.55 juta dalam 10 serbuan berasingan di sekitar Lembah Kelang. Timbalan Ketua Polis Negara, Dato' Akhril Sani berkata, serbuan turut menahan 17 individu dipercayai ahli sindiket termasuk 4 lelaki warga Bangladesh dan seorang wanita tempatan. Jelasnya, sindiket berkenaan mula aktif pengedaran dadah sejak Februari lalu. Sejumlah 134 kilogram heroin dan 104 kilogram syabu bernilai 15.2 juta telah berjaya dirampas daripada sindiket tersebut. Dalam hari yang sama juga, sindiket kedua iaitu merupakan satu makmal memproses dadah yang haram itu di Rawang berjaya ditumpaskan, di mana sejumlah 53 kilogram ketamin yang untuk kegunaan pasaran tempatan telah berjaya dibentras oleh Jawatan Siasatan Jenayah Narkotik. Dalam hari itu, beliau turut menjelaskan sehingga April tahun ini sahaja, PDRM telah berjaya menumpaskan 92 sindiket dadah dengan jumlah keseluruhan 12 tan dadah pelbagai jenis bernilai RM343 juta.